TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Rotu Sukses SPM 2021. Apa khabar, murid sekalian? Okey, harap-harap semuanya sihat-sihat, kekal duduk di rumah dan jangan lupa tolong mak ayah dekat rumah sana tu tahu Jangan duduk tidur je. Dan paling penting sekali, jangan ponteng kelas. Duduk dalam kelas dan yang paling best sekali duduk bersama dengan kita dalam Didik TV KPM. Hari ini kita nak belajar subjek prinsip perakaunan. Hmm, tapi sebelum tu macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Barulah kita boleh memutuskan rantaian COVID-19. Alright, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. kita bersama dengan Cikgu Islina daripada SMK Putra Perdana. Apa khabar Cikgu? Uh, khabar baik Aiman, terima kasih. Okey, Cikgu sihat juga? ya. Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Nampak cantik Cikgu berbaju merun Cikgu. Eh? Ya? <laughs> terima kasih. Okey, dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu kerana sudi datang ke Didik TV hari ini untuk memberikan ilmu dan pengalaman Cikgu untuk mengajar kita prinsip perakaunan. Berapa tahun dah Cikgu? Alhamdulillah dah 20 tahun. Ya Allah, 20 tahun cikgu. Ha. Uh. Wow, memang kita nak ambil sungguh-sungguh pengalaman pada cikgu dan ilmu yang akan cikgu sampaikan pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, aa uh -uh. sebelah sana kita dah ada sediakan cecai pembasmi kuman uh -huh. untuk cikgu dan saya pun ada cecair pembasmi kuman cikgu uh -uh. anytime kalau cikgu nak pegang ke apa-apa barang kita kena cecair cecahai pembasmi kuman okay. dulu ha. betul cikgu betul, betul. Ha, dan kita dapat mengekang wabak covid-19 alright cikgu uh, dan uh, kita nak tanya kepada cikgu uh -uh. hari ini, apa benda menarik yang cikgu nak sampaikan kepada semua murid-murid di studio dan juga di rumah ba apa yang menarik cikgu okey baiklah aiman pada hari ini cikgu akan ajar uh, modul 4.0 buku uh -huh. catatan pertama Wow. Ah. Bukan cinta pertama cikgu. Oh, bukan. eh? bukan. <laughs> kita belajar account <laughs> pertama. hari ini. Baik. Ha -ha. Alright, cikgu. Jadi satu topik yang cukup menarik yang akan kita bincangkan pada hari ini dan biasanya murid-murid boleh skor tak uh, topik ni cikgu? Uh, kalau study boleh. Kalau study boleh. Ah <laughs> ha, betul lah cikgu. Kena belajar kalau... sama-sama. Kena belajar sama sama, belajar okay. sama. dan ha. jangan lupa kena buat latihan juga cikgu. Ya eh. betul. Baik, itu pandangan cikgu dan sekarang ni kita nak tengok pula apa pandangan murid-murid tentang topik yang akan kita bicarakan pada hari ini. Jom kita dengarkan. Didik TV KPM. Saya berminat dengan topik modul 4 ini iaitu PCP, buku catatan pertama. Um, ia merupakan sesuatu catatan yang kita merekodkan urus niaga secara kredit ataupun secara tunai dan CCP ini penting kerana dia adalah step yang kedua dalam kitaran perakaunan dan ia adalah um, sesuatu perkara yang perlu kita buat dalam um, selepas kita menerima sebarang dokumen perniagaan BCP merupakan catatan asal dan merekodkan segala urus niaga yang sesuai sebelum sebarang pemindahan catatan ke dalam ledger. Hmm, kegunaan BCP adalah untuk mengurangkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga. Tajuk ini sangat penting. Jom kita belajar bersama-sama. Bye! Topik ini telah menarik minat saya dan juga telah memberi saya satu kepahaman bahawa pentingnya buku catatan dalam satu perniagaan. Ia bertujuan untuk mengurangkan kesilapan dan juga ketinggalan catatan urus niaga. Selain itu, ia akan direkodkan mengikut urutan tarikh yang ditetapkan. Oleh itu, saya dapat pelajari cara-cara untuk mencatat jurnal am, jurnal khas, buku tunai dan juga buku tunai rincit dengan sempurna. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Rotu Sukses SPM 2021. Cikgu, dulu saya ada meniaga juga. Okay. Saya meniaga uh, Kopok Leko, Cikgu. Okay, okay, Tapi masalah saya, Cikgu, uh -huh. Bila saya dapat dapat orang beli barang saya cikgu dan akhir sekali bila nak restock balik kena keluar duit lain pula. Tak duit tu tak tahu pergi ke mana. Aa. Mungkin saya dah belanjakan kot cikgu. Aa, that's why Aa. I want kena ada satu proses perakaunan yang komplit, yang lengkap yang Aa. teratur. Aa. itulah pentingnya hari ini kita nak belajar berkaitan dengan buku catatan pertama. Tapi murid-murid jangan ke mana-mana sebab murid-murid kita ni pun ada bisnes juga cikgu. Ya betul. Ramai Aa. dah ada bisnes <laughs> tapi kita akan bertemu selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, kembali dalam Road to success SPM 2021. Tadi cikgu kawan saya nama dia Iman cikgu. Ha okay. dia order kopok lekor tadi cikgu <laughs> eh. Tapi saya kata dah tak ada stok dah. Okey cikgu. Uh, sekarang ni kita nak belajar okay. berkaitan dengan uh, prinsip perkaunan buku catatan pertama. Okey dan murid-murid kita pun rasanya dah bersedia dah cikgu. Okay. Untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini apa kata cikgu kita nak jemput mereka untuk bersama dengan kita pada hari ini. Adakah mereka dah bersedia? Haah, dah bersedia ke belum tu? Baik. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat ke? Dah makan ke belum ni? Ah, ha, baik. Cikgu, kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu tapi cikgu bukan setakat kita nak kenal nama dia je. Kita ya. nak tahu juga cita-cita dia apa. Boleh tak ha. lah cikgu? Boleh, boleh sangat. Baik, first kali kita nak berkenalan dengan uh, Lu, Lu Ciao Hui. Ah ha, okey, boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda? Silakan. Salam sejahtera. Nama saya Lu Ciao Hui dari SMK Putra Verdana. Okey. Apa cita-cita anda? Uh, saya ialah murid SMK Perkara yang belajar accounting dan economics. Ah, Okey, tak apa cikgu. Kita bagi masa. Kejap okay. lagi kita tanya cerita-cerita tu <laughs> kan. Ada uh -uh. tengah fikirlah tu. Uh -uh. Baik, seterusnya kita ada Iting. Iting boleh kenalkan diri tak? Dan apakah cerita-cerita anda? Hai, nama saya Li Iting dari okay. sekolah SMK Putra Berdana. Okey. Ah, okay. cerita-cerita awak apa, Iting? Cita-cita. Ha, ha. um, belum lagi <laughs> ada. Belum lagi? Okey, tak apalah. Kan? <laughs> ha, kalau nanti bila awak dapat skor subjek prinsip perekaunan -per nanti, anda akan jadi accountant. Mudah-mudahan ah, ya? betul yeah. cikgu Okey, belajar yeah. okay, yeah. ajar rajin yeah. je tahu. Full Okey. Seterusnya ah. kita ada Aisyah. Jangan ragu-ragu eh. Silakan. Hai, <laughs> Assalamualaikum. Nama saya Aisyah Nurul Saurah. Dari sekolah SMK Putra Aha. Cerita-cerita awak apa Aisyah? Cerita-cerita saya nak jadi business woman. Wah, wow, business woman ah. juga eh. Sesuailah ah, sesuai. dengan topik kita ah, hari ni okay. juga eh. Sangat sangat sesuai. Okey, seterusnya Nurul Ain, silakan Nurul. Assalamualaikum. Saya Alkansalam. Nurul Ain Menteri Abdul Razak dari SMK Dengkil Selangor. Okey, awak punya cerita-cerita apa? Cerita-cerita saya nak jadi ahli psikologi. Wow, oh, dahsyat. Tengok spek pun saya dah tahu dah. Dan seterusnya kita ada Nurul Alia. Silakan. Ah, on ke mikrofon anda tu? Ah. Hai, baik. Assalamualaikum. Okey, baru saya dengar suara. Alia... Nama saya Nurul Alia binti Azizul dari SMK dan Selangor. Ah, Cita-cita awak? Accountant. Saya ingin jadi oh. accountant. <laughs> accountant. Okey, baik. menta mentah lah. Topik kita prinsip akaun kan? Dan yang terakhir kita ada bersama dengan kita Nurhani Balkis. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurhani Balkis binti Muhammad Kaha daripada SMK Denkil. Uh -huh. uh, Cita-cita saya nak jadi uh, businesswoman. Wow, businesswoman. Memang betul. Lah. Pandailah cikgu pilih murid-murid cikgu <laughs> ni. Okay. ha, Memang sesuai sangat dengan topik kita pada hari ini. Buku catatan pertama ia sangat mempengaruhi uh, keseimbangan akaun kita di akhir nanti betul cikgu ah ya yeah, betul okey saya tak pandai <laughs> dah cikgu okey tanpa buang masa lagi cikgu jom kita mulakan kelas kita pada hari ini iaitu dalam subjek prinsip perakaunan dalam topik buku catatan pertama silakan cikgu okey terima kasih aiman okey assalamualaikum dan selamat petang kepada murid-murid cikgu yang berada di studio dan juga kepada semua murid-murid yang sedang menonton di rumah jadi pada hari ini, cikgu akan teruskan slot cikgu dengan modul 4.0 iaitu Buku Catatan Pertama. Okey, masih ingat lagikah murid-murid dengan kitaran perekonan ini? Kita dah belajar kitaran ini semasa uh, di slot 1 iaitu modul 1.0, Pengenalan kepada Perekonan. Cikgu dah terangkan tentang kitaran perekonan ini. Okey, apakah itu kitaran perekonan? Ianya merupakan satu proses perekodan keuangan. Yang bermula daripada dokumen perniagaan hinggalah ke penyata keuangan. So, ada 8 peringkat di situ. Jadi, pada slot yang lepas, iaitu pada modul 3.0, cikgu telah ajar dokumen perniagaan. Okay, jadi, murid-murid uh, tentunya dah boleh kenal pasti semua dokumen yang terdapat dalam uh, uh, silibus tersebut. Mm -hmm. so, pada hari ini, kita nak pergi kepada proses yang seterusnya, peringkat yang seterusnya iaitu buku catatan pertama. Baik. Okay, buku catatan pertama ini adalah peringkat kedua mm -hmm. okay, dalam kitaran perakaunan. Hanya dah dapat dokumen-dokumen tu cikgu, yeah, barulah kita nak pergi kepada yeah, buku catatan pertama cikgu. Dokumen itu tadi Jigo. kita dah filekan semua dan mm -hmm. sekarang masa untuk kita rekodkan kesemuanya satu per satu. Baik cikgu. Okey, jadi kita pergi kepada pengenalan dulu. Apakah itu buku catatan pertama? Ianya merupakan buku catatan asal yang merekodkan segala urus niaga perniagaan sebelum ia dipindahkan ke dalam ledger. Okey, nampak tak tadi dalam kitaran perakaunan ada ledger. Ledger adalah peringkat yang ketiga. Selepas ini, cikgu. Ya, yeah, selepas oh. ini. Maksudnya, modul selepas inilah modul yeah. 5.0. Okey, apakah kegunaan buku catatan pertama ni Untuk meminimumkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga dalam perniagaan. Okey, so kalau macam disilap, kita akan back tu buku catatan pertama untuk kita check balik, semak balik. Mm -hmm. Okey. Okey, jenis-jenis buku catatan pertama, kita ada tiga dekat situ. Yang pertama kita ada jurnal. Jurnal tu pula terbahagi kepada dua, iaitu jurnal am um dan jurnal khas. Kemudian yang kedua kita ada buku tunai dan yang ketiga adalah buku tunai runcit. So ada tiga jenis buku catatan pertama yang akan kita belajar pada hari ini. Mm -hmm. Okey. Okey, yang pertama, jurnalkan tadi jurnal am. Um. Okey, jurnal terbagi kepada dua tadi cikgu cakap, kita ada jurnal am dan juga jurnal khas. Okey, ini adalah jurnal am. Apakah itu jurnal am? Okey, jurnal am buku yang digunakan untuk merekod semua urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam buku-buku yang lain. So tadi kita ada apa? Kita ada jurnal khas. Kita ada buku tunai dan kita ada buku tunai runcit. So mana-mana urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas, buku tunai dan buku tunai runcit, maka kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal am. Ah oh. ha, itu secara amnya lah. Okey, secara spesifiknya jurnal am ni digunakan untuk apa? Okey, mm -hmm. ini dia. Yang lima ni untuk merekod catatan pembukaan. Yang kedua untuk merekod belian dan jualan aset bukan semasa secara kredit. Mm -hmm. Okey, yang ketiga, ambilan barang niaga dan ambilan aset bukan semasa. Yang keempat, modal tambahan selain tunai dan bank dan yang kelima untuk catatan penutupan. Jadi kalau murid-murid jumpa dalam soalan, mana-mana satu urus niaga yang di uh, disebutkan tu yang di uh, dekat skrin tu tadi tu, uh, jadi semua tu kena dicatatkan ke dalam Jurnal arm. Yes, jurnal uh -huh. arm aiman. Okey, kita pergi next. Okey, ini adalah format jurnal arm. Okey. Okey, inilah formatnya di mana uh, ada lima kolom dekat situ. Yang pertama ialah tarikh, hmm. Uh -huh. Yang kedua ialah butir, yang ketiga folio dan kemudian dalam jurnal arm kita ada debit dan kredit. Uh -huh. Okey. Uh, tarikh itu kita kena catatkan bila urus niaga tersebut berlaku. Uh, kita kena tengok dekat dokumen lah. Kita ada banyak dokumen kan sebelum ni. So dokumen tu tadi dekat setiap dokumen tu banyak info dan ada tarikh dekat situ. Mm -hmm. So de tarikh yang dekat dokumen tu kita akan catatkan ke dalam uh, buku catatan pertama tu lah uh, kalau macam ni, channel AM. Mm -hmm. Okey, kemudian uh, dalam butir itu kalau channel AM ...kita kena kenal pasti akaun apa yang kita nak debitkan... ...dan akaun apa yang kita nak kena kredit. Okey, dekat sini catatan debit dan kredit adalah berasaskan sistem catatan bergu. Iaitu satu akaun akan didebitkan dan satu lagi akan dikreditkan. Okey, pelajar akan belajar sistem catatan bergu ni dengan lebih detail nanti dalam modul 5. Ha, tapi modul 4 ni kita belajar dulu lah sikit. Okey, kemudian folio folio tu adalah rujukan kita untuk kita hantar ke ledger nanti. Oh. Akaun tu berada di uh, di ledger nanti dia page yang manalah kita kata macam tu kan di muka surat mana. Okey, kemudian debit kalau akaun yang debit mm -hmm. tu kita masuklah angka dia dekat uh, column debit. Kalau akaun yang kita nak kredit tu kita masuk dekat column kredit. Mm. So XX tu adalah angka. Okey. Kemudian kita pergi kepada BCP yang kedua iaitu General has. Okey, General has ada 6 enam ya mm -hmm. kita tengok dulu yang empat ni okey kita ada jurnal belian jurnal pulangan belian jurnal jualan dan jurnal pulangan jualan so urus niaga yang bagaimana yang kita nak kena rekod ke dalam empat jurnal ni tadi mm -hmm. okey khas ni okey kalau jurnal belian kita akan gunakan dia untuk merekod belian barang niaga secara kredit daripada pembekal Okey apa maksud secara kredit Aiman? Uh -huh. Hutang juga. Ah betul. Oh. Ah kita beli barang niaga tu secara hutang. Uh -huh. Barang niaga tahu. Okey kena nampak dalam dokumen tu memang dia beli barang niaga. Barang niaga. Ah barang niaga tu maksudnya barang yang dia beli dari pembekal uh -huh. untuk dia jual kepada pelanggan. Oh. Ah itu barang niaga. Okey. Okay. Dia beli tu daripada pembekal kan? Uh -huh. Dan secara kredit dia tak bayar lagi lah. Okey. Hmm, Okey. Okay. Kalau macam tu kita kena rekod dalam jurnal belian. belian. Okey kalau jurnal pulangan belian. Uh -huh. Buku yang digunakan untuk merekod pulangan barang niaga kepada pembekal. Mm -hmm. Okey, tadi kita dah beli kan? Okey, mungkin barang niaga yang kita beli tadi tu ada ah, rosak, ada ah, patah tak ke habis. pecah ke kan? Mm -hmm. Patah, pecah, rosak lah. ataupun Baik. salah jenama, salah saiz kan? Okey, kita nak pulangkan balik kepada pembekal. So bila kita dah pulang, barang tu kita tak payah bayarlah sebab kita dah pulang kepada pembekal. Betul. So pembekal kena kurangkan hutang kita. Mm -hmm. Alright. So nanti pembekal dia akan uh, hantar dokumen okey dokumen kepada kita nak menyatakan bahawa hutang kita telah dikurangkan so dokumen tu namanya ialah nota kredit nota kredit tadi yang jena belian ni uh, cikgu lupa nak sebut kalau jena belian ni dokumennya ialah invoice oh invoice okay. asal okey kalau jena pulangan belian ni nota kredit asal so mm -hmm. kalau kita dapat je nota kredit tu kita akan recordkan dia ke dalam jena pulangan belian baik okey mm -hmm. sekarang jeni jualan pula kalau jenis jualan pula buku yang digunakan untuk merekod jualan barang niaga secara kredit kepada pelanggan. Mm -hmm. uh, so kita pula yang jual barang tu kepada pelanggan. Yeah. Okay, kalau ada kita jual barang kepada pelanggan secara kredit mm -hmm. maka kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal jualan. Oh. Okay. Okey, sekarang jenis pelanggan jualan, buku yang digunakan untuk merekod pelanggan barang niaga oleh pelanggan ah, samalah macam tadi. Yang tadi tu kita rosak pulang ke? kepada pembekal, mm -hmm. ah, yes ah. Sekarang ni pelanggan pula pulang kepada kita sebab pelanggan rosak kan? Ke? Yes lah. Jadi dia akan pulang kepada kita. So kita pula yang akan hantar nota kredit kepada pelanggan. Baik. Okey, so kita akan ada nota kredit salinan yang jenis jualan ni tadi, kita akan ada invoice salinan. Hmm. Okey, so kalau kita ada nota kredit salinan maka kita akan rekodkan urus niaga tersebut ke dalam jurnal pulangan jualan. Mm -hmm. Okey, so ada empat kan kat sini. Cik cakap ada berapa? Ada enam. Ada enam juga. Okay. Lagi dua lagi. Kita tengok dulu format. Mm -hmm. ah, ini format jurnal khas. Oh. Sama kan dia punya bentuk sama macam jurnal A. Mm -hmm. Cuma ada lima kolam sama tapi tajuk dia tak sama sikit. Okey, kita ada tarikh. Okey, kita ada butir. Kita ada folio dan kemudian kita ada nombor dokumen dan jumlah. Mm -hmm. Tadi general am kita ada debit dan kredit kan? Okey untuk general khas kita ada nombor dokumen dan juga jumlah. Hmm. Okey, so sekarang ini jena belian, jena pelanggan belian sama je format dia. Okey, jena jualan dan jena pelanggan jualan. Okey, lepas kita dah masukkan semua uh, apa tu? Semua data, semua info yang berkaitan dengan uh, urus niaga tersebut, kita nak tutup jena jualan ni ah uh, dekat bawah tu nampak tak? Akaun cikgu cak cikgu ada letak Uh, 31 hari bulan dekat situ kita kena letak uh, tarikh terakhir dalam bulan tersebut oh. so kita sedang buat Januari kan Betul? so tarikh terakhir lah 31 Januari lah okey jadi kita akan letak kat bawah tu kalau ah uh, belian kita akan tulis akaun belian hmm. kalau jena pelanggan belian kita akan tulis akaun pelanggan belian uh, ini jena jualan so akaun jualan jena pulangan jualan jadi akaun pulangan jualan mm nama okay. nama pelanggan tu nama pembekal lah juga ah eh? uh, yes ah uh, okay. ni nama pelanggan pelanggan lah ah oh. uh, tadi kalau yang ini nama oh, pembekal a okay. belian ah, okay, nama, bekal, nama tadi pembekal. Nama pelanggan. Ah, pelanggan. Okay, tadi pelanggan dulu. kita kena tulis nama pelanggan. Kenapa kita kena simpan nama dia? Hmm. Kenapa sebab dia macam ni. Uh, kita hutang pembekal, so pembekal kena tahulah nama kita. Eh kita kena tahu siapa pembekal tu. Kita hutang siapa? Betul. Okey. Dan pelanggan juga ada hutang kita kan? Hmm. So kita kena tahu nama pelanggan tu siapa. Urus niaga hutang mesti kena ada nama. Hmm. Ah nanti kalau urus niaga kredit kita tak perlu tahu nama dia. Okay. Sebab uh, sorry urus niaga tunai tak tunai. perlu ada nama dia. Mm -hmm. Sebab dah tunai dah selesai kan? Dia dah ada debit kredit cikgu eh? Uh, yang itu kalau tunai kita Aha. beli barang niaga secara tunai Aha. kita dah bayar. Kita dah bayar terus. Kita dah bayar terus kan? Aha. Jadi yang ini hutang Ah uh, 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 ni masih hutang. So Baik. kita kena tahu nama pembekal tu siapa, nama pelanggan tu siapa. Kita hutang siapa, siapa hutang kita. Ah uh, kita kena simpan nama dia. Hmm. Okey. Cantik cikgu? Okey, sekarang kita tengok pula dia biasa hutang aa. ni kadang-kadang orang lupa cikgu Ah, that's why kena simpan kan Sebab kena ada rekod yang betul aa. tu kena rekod yang sempurna Orang yang bagi hutang tu dia ingat Orang yang berhutang dia kadang-kadang lupa aa. Aa. Sebab itulah ada jurnal tadi eh. Okey, terus cikgu Okey, okay, okay, ini aa, kita ada cikgu cakap tadi jurnal khas ada enam kan mm -hmm. Dan cikgu dah tunjukkan empat tadi betul. So ini lagi dua Iaitu jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai So dalam kedua-dua jurnal ni kita nak rekodkan apa mm -hmm. Okey, untuk jurnal penerimaan tunai buku yang digunakan untuk merekod semua penerimaan secara tunai dan cek. Mm -hmm. Okey, manakala jurnal pembayaran tunai, buku yang digunakan untuk merekod semua pembayaran dengan tunai dan cek. So, urus niaga yang melibatkan tunai, urus niaga yang melibatkan cek, semua kita kena rekod dalam jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Kalau kita dapat duit, kita akan rekod dalam jurnal penerimaan tunai. Kalau kita bayar kepada sesiapa? Okey kita akan record dalam jurnal pembayaran tunai. Ah hmm. okey. So selesai dah enam uh, jurnal khas tadi tu. Huh? Okey sekarang kita tengok format untuk kedua-dua ini. Ah uh, dia tak sama sikit. Uh -huh. Okey ini dia. Ini adalah format jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai ada 10 kolom dekat situ. Ya. Yeah. Okey untuk penerimaan tunai kita ada tarikh, butir, uh -huh. nombor resit, folio, okey tunai dan bank. So kalau uh, dalam soalan tu dalam dokumen tu kita akan nampak kita dapat tu tunai ke cek? Ha, kalau tunai kita akan rekod dalam kolom tunai. Okay. Kalau yang kita dapat tu cek kita akan rekod dalam kolom bank. bank. Sama juga mm -hmm. macam kalau kita bayar. Yeah. Kita bayar secara tunai rekod dalam kolom tunai. tunai. Kalau kita bayar gunakan cek bank. kita akan rekod dalam kolom bank. bank. Okay. Mm -hmm. Kemudian diskon diberi. akaun belum terima. Uh, ini akaun belum terima ni maksudnya sesiapa yang hutang kita lah pelanggan mm -hmm. kita. Yeah. Okay. ini jualan jualan tunai. Kalau jualan tunai kita kena rekod dekat sini and then lain lain account. Uh -huh. Okey, okey sekarang jenis pembayaran tunai pula. Okey, lebih kurang sama tapi ada sedikit berbeza. Okey, kita ada tarikh juga, ada butir. Okey, uh -huh. sekarang kita ada nombor cek. Ha, kalau penerimaan nombor resit kan. Okey, sekarang nombor cek, folio, kolom tunai, kolom bank. Okey, yang ini diskaun diterima sebab kita nak bayar, kalau kita dapat diskaun kita rekod kat sini. Uh -huh. Okey. Kemudian akaun belum bayar, belian dan juga lain-lain account. Okey, uh -huh. itu adalah Uh, untuk jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Ya, Cikgu. Okay, dia okay. ada beza sikit dekat ah uh, nombor receipt dan nombor check Cek, Check yes juga, ya? ha, betul. Ah ha, kat okay. situ beza dengan diskaun. lah. Dengan akaun belum terima dan akaun belum bayar. Okey, dia ada sedikit beza. Okey, ini format untuk jurnal khas ego. Ya, yeah, jurnal khas oh, yang okay. untuk dua yang ni yang tadi jurnal khas tu yang jurnal jualan, jurnal uh -huh. belian tu uh, lain sikit kan? Okay. Ah lain sikit. Ini lain okay. sikit Ego. Oh kalau buat macam ni saya rasa cantik bisnes dia jugak ya. Ah kita boleh tapi uh, kita nak disiplinkan untuk buat jadual-jadual uh, ni itu yang mencabar sikit juga. Uh... Tapi kalau kita dah biasa nanti kita punya perniagaan akan tersusun dengan lebih kemas. Baik, selepas ini apa cikgu? Ah uh, sebab itulah Iman kena ada accountant yang Bet uruskan. Betul lah cikgu. Uh, Alamak. Uh, ni <laughs> saya baru jumpa cikgu. Uh, Kalau saya jumpa cikgu awal kan bisnes saya dah maju uh, dah kan. <laughs> sebab tak semua orang boleh buat melainkan kaunter uh, uh, kan. Okey. Okey, accountant, accountant, dekat depan ni boleh ke buat apa yang cikgu ajar ni? Uh, boleh ke tidak? Ah uh, boleh. Boleh. Inting uh, boleh uh. tak Inting? Boleh okay. eh? Ha, kalau boleh lepas ni cikgu nak kena tanya satu soalan okay. dekat e Intin eh. Lepas kita ha, sebab test, dia kata yeah. boleh cikgu. Okey. Ha, tapi sebelum tu cikgu apa kata kita tarik nafas dulu. Okay. Lepas ni kita nak belajar apa cikgu eh? Kita nak ha. sambung dengan yang a uh, BCP buku catatan pertama ataupun BCP yang kedua dan yang ketiga. Kita baru nombor satu ni nah, Aiman. Oh, ada kedua dan ketiga. Yeah, aa, jadi murid-murid okay. jangan ke mana-mana ada kedua dan ketiga lagi tau. Selepas ni kita akan sambung lagi boleh cikgu? Boleh, Principal boleh. Prinsip perakaunan okay. dalam buku catatan pertama. Murid-murid kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Go so, no, tengok adik-adik tadi dapat keputusan cemerlang. Ah dan kita juga nak ucapkan ah, tahniah kepada murid-murid STAM Sijil Tinggi Agama Malaysia yang juga baru-baru ni dapat keputusan yang cemerlang. Nah, tapi cikgu mm -hmm. bagi yang tak dapat keputusan cemerlang tu jangan bimbang cikgu ya. Eh? Mm -hmm. insya Allah, selepas ini anda akan ada peluang yang lebih baik di universiti nanti. Cikgu punya subjek macam mana cikgu okey? Eh? Okay, Alhamdulillah, eh. okey. Murid-murid semua dapat keputusan uh, yang baik, cikgu. Eh. Alhamdulillah. Kalau macam ni lah cikgunya, insyaAllah saya rasa ramai yang dapat A lah. Boleh kita sambung lagi, cikgu? Okey, kita okay, teruskan silakan. Aiman. Okey, kita pergi kepada uh, BCP ataupun buku catatan pertama yang kedua iaitu buku tunai. So, apakah itu buku tunai? Buku yang merekodkan semua penerimaan dengan tunai dan cek dan juga buku yang merekodkan semua pembayaran dengan tunai dan cek. Okey, Aiman nampak tak perasan tak buku tunai fungsi dia sama macam jurnal penerimaan tunai Alah, dan go. jurnal pembayaran macam tunai tadi kan dia. ah sama okey mm -hmm. bagus nampak kan jadi dekat sini biasanya dalam soalan kalau dia suruh buat jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai maka dia tak akan minta buku tunai oh. ah tapi kalau soalan minta buku tunai maka dia tak akan minta jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai akan keluar mm -hmm. salah satu saja salah satu yes yeah, salah satu saja ah, ini format untuk buku tunai. Uh, buku tunai dia ada debit dan kredit. Mhm. Mm Okey, sebelah uh, kiri kita tu debit, sebelah kanan kita ni debit, kredit. Uh, Okey, sekarang kita tengok kolom uh, yang pertama tarikh, butir, folio, diskaun diberi, tunai, bank. Ah uh, samalah kalau melibatkan tunai kita akan rekod dalam kolom tunai. Yeah. Kalau ianya melibatkan cek so kita akan rekod dalam kolom bank. Okey, mm. sebelah kanan pun sebelah uh, kredit pun sama. Uh, cuma kita ada diskaun diterima dekat situ. So kita tengok kalau ada tunai ataupun cek yang masuk, okay, ataupun kita terima tunai ataupun kita dapat cek, kita akan rekodkan dia di sebelah debit. Mm -hmm. Kalau ianya uh, kita bayar ataupun cek keluar, tunai keluar, kita akan rekod di sebelah kredit. Okay. Dan yang ketiga iaitu yang terakhir, BCP yang terakhir iaitu buku tunai runcit. So, apakah itu buku tunai runcit? Mm -hmm. Buku yang merekodkan perbelanjaan harian yang melibatkan pembayaran dalam jumlah yang kecil dan tidak sesuai menggunakan cek. Kadang-kadang kita beli benda kecil-kecil kan? Kita okay. beli surat khabar, mm -hmm. kita beli kertas a 4 Okey, kita nak bayar pakai cek memang tak sesuai lah kan? Mm -hmm. Jadi yang paling sesuai ialah kita gunakan tunai dan tunai itu kita dah asingkan. Dia dah jadi tunai runcit. Yeah. Okey, buku tunai runcit. Okey, sekarang kita tengok format buku tunai runcit. Ini format buku tunai runcit. Okey, ada kolom tarikh, butir, folio. Okey, kalau penerimaan kita rekodkan di sebelah debit. Ni debit ni kan? Okey, and then pembayaran dekat kredit itulah. Okey, kemudian ada analisis bayaran. Kita kena spesifikkan. Ah uh, tunai runcit tersebut kita gunakan untuk apa? Kalau alat mm -hmm. tulis kita masuk kolom alat tulis. Kalau melibatkan pos kita letak dekat pos. Okey, kemudian kalau belanja pejabat letaklah dekat kolom belanja pejabat dan yang terakhir pelbagai. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk pengetahuan Aiman dan murid-murid semua, sebenarnya semua kertas-kertas prekoned ini iaitu jurnal, buku tunai dan buku tunai runcit. Okey kalau dalam peperiksaan ianya telah pun disediakan. Oh. ianya disediakan. Okey dalam buku soalan tu dah ada. Tinggal isilah, cikgu. Isi saja hmm. sebab kalau nak suruh murid buat garisan makan masa. <laughs> ha, Betul kan? lah, cikgu, abang masa kat situ. Ya? Masa kat situ. Jadi dalam peperiksaan memang kita dah bekalkan ya. Ah dah bekalkan dengan semua kertas-kertas perekod ni cuma tinggal rekodkan sahaja. Ah oh, ha, mudah, mudah lah, kan. Ah ya? ha, okey. Baik. Suruh okay. cikgu. Okey ha, ah dah. Oh jawab soalan. Ha, kita nak pergi kepada <laughs> jawab soalan. Ha, tapi kita nak pesan kat murid-murid ha, ha. ni ah ha, siapa yang nak jawab soalan angkat tangan dan sebut ah ha, apa nama? Itik ha, nak jawab. Ah ha, contoh macam tu kan. Ah ha. ha, kita nak biar berebut siallah cikgu oh, jawab okay. soalan ni kan. Okey silakan cikgu. Okey sekarang soalannya. Kita, sekarang kita tengok soalan dulu. Okey cikgu nak tunjukkan uh, contoh soalan yang uh, ditanyakan dalam kertas 2. Okey ini contoh soalannya. Okey uh, ini adalah pengenalan pada 1 Januari 2021, Puan Dahlia memulakan perniagaan Dahlia Mart yang menjual barangan runcit. Hmm. Okey, beliau membawa masuk modal seperti berikut. Okey, okay, dia ada tunai di bank, 32,000. Tunai di bank tu ialah bank. Maksudnya Puan Dahlia uh, dia gunakan wang peribadi dia, dia masukkan ke dalam bisnes dia dan sekarang dah jadi modal kepada perniagaan dia lah. Baik. Okey, dia bawa masuk 32,000 cash dan hmm. dia dia bankkan ke dalam uh, bank perniagaan. Okey, kemudian dia bawa masuk tunai di tangan 5000, tunai di tangan tu nama lain ialah lah. Okey. Okey, yang ini dia simpan dalam kedai dia. Mm -hmm. Okey. Kemudian ada perabot 7000 dan lengkapan 5000. Ini semua adalah harta benda peribadi Puan Dahlia mm -hmm. yang dia bawa masuk ke dalam perniagaan dia oh. untuk dijadikan sebagai modal awal kepada perniagaan Dahlia Mat tu tadi. Oh, awal-awal kena asing je kau eh. Ah, bawa okay. masuk siap-siap. Okey. Okey, nanti dulu. Ah, ah. ada lagi. Okey, dokumen-dokumen berikut menunjukkan urus niaga Dahlia Mat sepanjang bulan Januari 2021. Hmm. So dokumen ni, murid-murid dah belajar dalam modul 3.0. So sepatutnya mereka dah kenal dah dokumen ni semua. Betul. Dokumen tu apa urus niaga yang tercatat kat dalam tu mereka dah kena faham dah. Okey, sekarang kita tengok ada berapa dokumen diberikan dalam soalan. Okey, oh, ini dokumen okay. satu, dokumen dua. Kita go through dulu, Aiman dia punya dokumen-dokumen ini -dokumen semua. Okey, nanti uh, kemudian baru kita uh, apa tu kita perhatikan satu-satu. Hmm. Macam mana cara nak recordkan semua dokumen ini ke dalam BCP yang cikgu sebut tadi tu? Baik. Okey, kita kena tentukanlah dokumen mana akan masuk dalam channel A, hmm. yang mana akan masuk channel khas yang empat yang uh, empat dan dua tu kan? Hmm. Yang mana akan masuk buku tunai, yang mana akan masuk buku tunai runcit. Oh, Okey. Okay. Ada do dua dokumen, ada lagi dua dokumen okay, tiga boys, dan dokumen empat. Okey invoice kami mu dokumen 5 dan dokumen 29. 6. Mhm. Mm Okey dokumen 7 dan dokumen 8, dokumen 9 dan dokumen 10 dan dokumen 11 dan dokumen 12. Hmm. Ha ada 12 okay. dokumen yang murid nak kena kenal pasti urus niaga apakah dalam setiap dokumen tersebut dan di manakah yang mana satukah uh, buku, cat mana? Yes, ha, buku catatan. Ya, buku catatan pertama manakah yang sepatutnya mereka rekodkan? Ha uh, dokumen tersebut. That's why dokumen tu penting. Betul. Okey supaya dia tahu baca dokumen tu oh, kak, oh tahu dah uh. nak rekod kat mana kat mana kat mana. Yang okay. kita dah belajar dah. Ya yeah, dah belajar dalam eh. surat yang lepas. Okey okay. 3.0. Okey ni soalannya. Baik, baru sampai soalan. Ah, baru sampai soalan. Uh -huh. Berdasarkan dokumen-dokumen yang diberikan, anda dikehendaki merekod semua urus niaga di atas ke dalam buku catatan pertama berikut. Baik. Dia dah bagi siap-siap dah. So kita kena sediakan apa? A. Jurnal am. Uh -huh. B. Jurnal jualan. C, jurnal belian. D, jurnal pulangan jualan. E, buku tunai. Dan F, buku tunai runcit. Uh, so, ingat lagi tak? Kita dah, cikgu dah terangkan tadi sebelum ni. Okey, jurnal-jurnal uh, BCP, BCP ada. Kita ada jurnal A. Okey, jurnal khas tadi ada enam kan cikgu cakap. Tapi dekat sini nampak tak ada tiga saja. Dia suruh buka jurnal jualan, jurnal belian dan jurnal pulangan jualan. So, jurnal pelanggan belian tak ada. So, tak perlu buka lah. Oh. Uh, jurnal penerimaan tunai tak ada. Tak so, ada. tak perlu buka. Jurnal pembayaran tunai juga tak Pun ada. Tak so, ada tak juga. payah buka. Cikgu cakap apa tadi? Uh -huh. Jurnal penerimaan tunai dengan jurnal pembayaran tunai sama macam buku tunai. Oh. Uh, so, bila dah dia suruh buka buku tunai. Yang itu tak minta lah. Uh, yang tu tak perlu lah. Uh -huh. uh, okay? So, sekarang kita nak tanyalah anak murid cikgu ni kan. Ya, betul, uh, cikgu. Kita nak tengok satu-satu uh -huh. satu dokumen tu. Cikgu nak tengok dia orang kenal tak dokumen tu nak direkodkan dalam BCP yang mana. Yeah. Okey, so ready ya? nak anak-anak murid cikgu yang berada dengan cikgu kat studio? Okey. Okey, nanti, okay, nanti dulu. Siapa nak cuba ni? Okey, nanti dulu. Belum lagi cikgu. Okey, Iman, kita okey, kita pergi ni dulu. Okey. Right. Kita patah baliklah tadi pengenalan dia. Oh, okey. Okey, cikgu dah bacakan tadi Puan Dahlia membawa masuk perkara-perkara berikut ke dalam perniagaan. So ini yang dinamakan sebagai catatan permulaan. Cantik. Okey, tadi ingat tak dekat dalam mana yang kita kena rekod catatan permulaan? Mhm. Mm lupa. Nah, saya nak minta tolong muridlah cikgu. Okey, yang ah. ni tak apa. Tak yang apa. ni cikgu bagi tahu dulu. Okey, sekarang kalau catatan kan permulaan ya, kita akan rekodkan ke dalam jurnal am. Jurnal, ah, ah, kan cikgu dah tunjuk tadi? Okey, so macam mana cara nak rekod? Ah ha, ini dia. Oh. Ingat tak channel arm kita kena ada debit dan kredit. Debit dan kredit. Okey, so, so ini jumlahnya adalah 49,000 je ke? Ya, yeah, betul. Hmm. Itu adalah jumlah modal yang telah yeah. dimas dibawa masuk oleh Puan Dahlia ke dalam kedainya iaitu hmm. Dahlia Mart. So okay. apa yang dia bawa masuk, kita kena letak semua dekat uh, dalam kolom tu lah, kolom butir. Hmm. Okey, dia bawa masuk bank ke tadi? Dia bawa masuk tunai di bank 32,000, hmm. tunai 5,000, perabot 7,000 dan lengkapan 5,000. So oh, okay. itu semua adalah aset. Okey. Okey. Kita ada aset semasa dan kita ada aset bukan semasa dan kemudian semua tu adalah kita consider sebagai modal. Jadi modal kita kena kreditkan sebab modal bertambah. Uh -huh. Dan jangan lupa kita kena tuliskan dia punya keterangan iaitu memulakan perniagaan dengan aset dan modal. Ini general arm cikgu eh? Ya, general arm. Okey seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada Okey, tadi kan dekat dalam uh, uh, catatan permulaan dia kata dia bawa masuk tunai dan uh, bank kan? 32000 okay. je ke? Yes, bank 32000 dan tunai 5000. Oh. Jadi itu juga kan cikgu cakap tadi buku tunai digunakan untuk merekod duit yang masuk dan duit yang keluar. Mm -hmm. So now dalam bisnes ada duit masuk kan? Dan duit masuk tu adalah modal betul? Jadi kita juga kena rekodkan a uh, catatan permulaan tu just untuk tunai dan bank saja ke dalam buku tunai. Okey, faham see, ya? So see, ada, see, dua, ada dua ada dua BC terlibat mm -hmm. kat sini. Okey, now kita pergi kepada dokumen satu. Hmm, Okey, ha ah, ini adalah keratan cek. Okey, cikgu nak tanya siapa nak jawab di manakah kita nak rekod urus niaga ini? Okey, silakan. Okey, siapa, siapa nak, nak jawab? Anak umur Okey, Iteng angkat tangan. Okey. Daripada tadi dah sembanglah cikgu. Silakan. Okey, Iteng. Okey, cuba jawab. Okey. Okay. Uh, dokumen ini adalah uh, keratan cek dan urus niaga ini Uh, dia cakap uh, bisnes tu keluarkan duit dari bank sebanyak RM300. Uh, untuk yang uh, tujuan perniagaan, uh, tunai runcit, sorry. Okay. Dan duit ini akan rekod de dekat uh, buku tunai runcit. So, um, untuk yang belanja runcit perniagaan, Uh, dalam okay. bulan Januari uh -huh. um, dan dan kita record dekat PCP ada uh, yang yang ada dua uh -huh. iaitu buku tunai dengan buku tunai resit. Uh -uh. uh -huh. So kita akan credit uh, card dengan uh, dekat buku tunai uh, dekat kolom bank uh -huh. dan buku tunai resit uh, kita record dekat kolom penerimaan. Mm -hmm. Okey. So, okay. uh, kedua-dua ini akan dicatat dengan tarikh uh, 1 Januari 2021. Okey, ah, terima kasih. Wah, dah macam pesyarah ah, uh, dah. Okey, okay. okay. sekarang kita tengok <laughs> betul tak jawapan dia kata untuk urus niaga ni keratan cek. Yeah. Okey, kalau kita baca, ini adalah uh, cek perniagaan okey uh -huh. dikeluarkan untuk tujuan apa tunai runcit. Okay. So sekarang ni uh, perniagaan ni dia baru nak start tunai runcit kan bisnes kan baru nak bermula. Yes. Jadi dia dah asingkan sebanyak RM300 okay? untuk digunakan sebagai tunai runcit. Uh -huh. So sekarang duit kena keluar daripada bank okay? dan masukkan ke dalam tunai runcit. So dua BCP akan terlibat dekat sini uh -huh. iaitu buku tunai dan buku tunai runcit. So uh, moreover kena perhatikan kat sini ya kita akan ambilkan banyak angka kat sini. Betul. Okay, angka yang kita nak guna pakai ialah yang cek ini. Oh, ha, check ini ah. Ha, yang ini kita akan guna angka tu. Okey. So, cara nak rekod dia. Ini buku tunai, okay. uh -huh. kita cikgu cakap, cakap apa tadi? Kalau buku tunai, duit keluar, kita kena dekat sebelah kredit kan? Betul. So, kita keluarkan duit sebanyak RM300 uh -huh. untuk kita jadikan dia tunai runcit. Oh, okay. Okay. So, kena letak kat sebelah kredit, masukkan tarikh, masukkan butir dan masukkan angka dia. Okay, kenapa kita buat dekat kolam bank? Sebab kita, kita boleh cek. kita daripada bank. Yes, keluarkan uh -huh. duit daripada bank. Betul, Aiman? Okay, now kita masukkan pula dalam buku tunai runcit oh. iaitu, nampak ni? January 1 datang hmm. daripada mana tu daripada bank? bank lah partner dia bank so kita akan rekod dalam kolam penerimaan sebanyak RM300 hmm. Maksudnya, duit kita dah ada 300 ah 300 tu khas untuk buku tunai runcit sahaja okey seterusnya untuk seterusnya cikgu. okey seterusnya kita pergi kepada dokumen yang kedua okey siapa nak cuba Aha. jawab silakan okey dokumen ni tentang apa okey nurul ain okey ain okey ain cuba jawab kursus niaga dalam dokumen itu menunjukkan bahawa Daliamat membeli sebuah perabot iaitu meja kaunter untuk kegunaan perniagaannya dari kedai perabot Pemas. Ianya telah dibayar dengan tunai sebanyak RM800. Oleh kerana telah digunakan, tunai itu telah digunakan, maka buku catatan pertama yang tepat ialah buku tunai. Kita akan catatkan di sebelah kredit buku tunai sebab kita bayar sebanyak RM800 dalam, dalam kolom tunai itu dan tuliskan tarikh urus niaga iaitu pada 4 Januari 2021. Mm -hmm. Okey. Okay, uh, ini tunai juga. kan? Ah ini melibatkan tunai sebab Mantik. kita nampak okey betul lah Ain jawab tu tadi. Mm -hmm. Okey dia beli apa? Dia beli meja kaunter. Meja kaunter ni dalam kategori perabot. Mm -hmm. Okey maksudnya dia beli perabot. Uh, dia bayar secara tunai okey kat bawah ni kita nampak dia bayar tunai kan dia pakai cek kalau uh, tunai sebab dia potong cek kan dia bayar sebanyak berapa 800 dia 800. bayar kepada siapa kepada kedai perabot famous mm -hmm. okey melibatkan tunai kan jika melibatkan tunai maka kita akan rekod dalam buku, buku tunai, tunai. okey duit keluar kan ya. duit keluar sebelah kredit lah. okey kemudian kita masukkan tarikh kita masukkan butir apa yang kita beli tadi perabot mm -hmm. kan meja kaunter oh, sorry okey dan kemudian kita masukkan dalam kolom tunai Okey sebab kita bayar pakai cash pakai mm -hmm. tunai sebanyak 800. Okey betul Ain? Okey tanya Ain. Okey oh, okay, sekarang kita pergi. <laughs> kita pergi kepada dokumen yang ketiga. Okey okay, okay, ini adalah cuba? invoice asal. Mm -hmm. Okey siapa nak cuba jawab? Sila Aisyah. Oh Aisyah. Okey Aisyah. Invoice yang ditunjukkan ialah invoice dari pemborong FIFA dalam dari pemborong FIFA. Dalamat telah membeli beras, gula gula pasir dan sisi pekat secara kredit, ia jelas bahawa mat masih belum membuat apa-apa lagi bayaran kepada pemburu FIFA. ok sisi yang digunakan untuk merekodkan dokumen ini ialah belian jenis. Kita akan merekodkan dalam dalam jenis belian untuk tarikh invoice iaitu 6 Januari 2021. Mm -hmm. Nama nama pembekal uh, niaga Uh, Iaitu si pemborong sifar sebanyak so RM1,395 hmm. perlu dicatatkan ke dalam butik. Mm. -hmm. Okay. belian Chena beli belian ini betul amat. Ah kan? ha, sebab duit tak keluar lagi so tak melibatkan tunai so tak boleh dah dalam buku tunai. Mm -hmm. Okay, So ini adalah jin uh, belian secara kredit. Di mana ha. Dahlia Mat beli barang niaga. Kenapa kita tahu barang niaga? Sebab dia kan kedai runcit. Mm -hmm. Dia beli apa ni? Dia beli beras, beras. gula pasir dan susu. Mm -hmm. So kita tahu itu adalah barang uh, niaga. Barang niaga dia. Baik. Jadi maksudnya dia beli barang niaga secara kredit. So mm -hmm. kat mana kita nak rekod tadi Aisyah cakap jurnal belian. belian. Okay, kita Baik tengok juk. betul Suruh ke kita tak. Kita uh, okey betul sambung Ha okey. Kita berehat sekejap boleh check boleh, boleh, okay. Okey, para penonton, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Dalam Islam pun ajar kita, kalau berhutang, kena tulis. Ha, sebab itu cikgu pesan sangat. Kalau kita ambil barang daripada pemborong berhutang, kita kena tulis. Baik, cikgu boleh kita teruskan. Okey, kita teruskan. Okey, tadi kita tengok jawapan Aisyah tadi kan. Dia kata jurnal belian. Okey, betul. So, syarat rekod ke dalam jurnal belian. Masukkan tarikh dulu iaitu Baik. 6 Januari. Dan butir itu kita kena tulis siapakah kita beli daripada pembekal pemburung mana. FIFA. Yes, pemburu hmm. FIFA. Dan nombor dokumen tuliskan juga dan jumlahnya ialah RM1,395. So, right. ini adalah jurnal belian. Okay, kita pergi kepada dokumen yang seterusnya, dokumen 4. Okay, siapa nak jawab? Silakan. Siapa ha, tu? Laju sikit, Nurul Alia. Alia, okey Alia, okey Alia. Okay, Alia. Apakah jawapannya Alia? Dokum BCP yang mana untuk kita rekod dokumen ni? Dokumen ini menyatakan bahawa pemilik iaitu Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah komputer untuk kegunaan perniagaan. Ini menunjukkan bahawa Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah aset bukan semasa iaitu alatan pejabat atau komputer yang merupakan harta peribadi miliknya ke dalam perniagaan untuk dijadikan sebagai modal tambahan. Urus niaga ini tidak boleh direkodkan ke dalam buku tunai kerana tiada urus niaga yang melibatkan tunai atau cek. Ianya juga tidak ianya juga tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas kerana tiada kait, uh, kaitan dengan belian atau jualan barang hmm. niaga. Okay. Buku tunai runcit juga tidak berkaitan untuk urus niaga ini. Maka, buku catatan pertama yang paling tepat ialah Journal Up. Hmm, oh, bagus okay, tu betul cikgu. Betul Alia sangat Memang bagus jawab Alia. terlibatkan duit syarikatlah. Ah ha, tak ada kan tadi kan Puan Dahlia dah bawa masuk beberapa harta dia sebagai modal. Hari ini hmm. dia bawa masuk lagi dan okay. dia bawa masuk komputer pula. Okey. Okey, macam mana nak tulis tu cikgu? Okey, jadi kita kena ikut kat mana? Ah ha, betul jawapan Alia tadi tak terlibat dengan tunai, tak terlibat dengan belian jualan barang ni secara kredit dan bukan tunai runcit. Jadi the best is okey. Yes, general yes. Arm So, jurnal am kita kena record mengikut sistem uh, catatan bergu. Kita kena debit alatan pejabat kerana alatan pejabat sudah bertambah dan kita kena kreditkan modal kerana modal sudah bertambah. Hmm. Okey, betul Alia. Sekarang kita pergi kepada dokumen lima. Okey, ini adalah bil tunai asal. Okey, siapa nak jawab? Seterusnya. Seterusnya. Okey. Okey, Chow Hui. Okey, Chow Hui. Okay, Cuba jawab. Okey. Dokumen lima menunjukkan Uh, sesebuah dokumen yang dikeluar oleh pembekal pura kepada Dahlia Mark. Okay. Uh, Dahlia Mark membeli tepung beras dan minyak mas masak berjumlah 560 secara tenai. Okay. Uh, hal ini bermakna uh, Dahlia Mark membeli barang niaga daripada pembekal Fura. Okay. PCP yang paling tepat yang kita nak rekod di uh, buku tunai kita mm membayar, so kita haruslah merekod pada bahagian kredit uh, buku tunai. Okey. Okay. Okay. Daya Syahud? Hari ini minggu. adalah 12 oh, Januari ada lagi. dan jumlahnya <laughs> adalah RM560. Okey, okay, terima kasih. Okey, thank you Bye, Okay, Syahul kata kita rekod kat mana tadi? Buku, ha, buku tunai. tunai. Kenapa buku tunai? Kenapa buku tunai Aiman? Sebab bil tunai? Yes, betul. <laughs> ha, pandai Aiman. Sebab dia tunai. Jadi betul, memang betullah memang kena rekod dekat buku tunai di sebelah okay. kredit sebab mm -hmm. dia bayar. Dah lemak bayar kepada pembekal FURA, kan? Mm, sebab keluar okay. duit kan, juga. Yes, kan? okey. Okay. Sekarang itu belian. Tadi kan kita dah tengok juga belian juga kan yang kita beli dari pemborong FIFA. Betul? Itu kita beli secara kredit. Jadi kita rekod dalam jurnal belian. Oh. Yang ini kita beli secara tunai. Jadi mm -hmm. kita rekod dalam buku tunailah. Dan apa butirnya kita kena tulis belian. Oh, oh, belian. So semua belian barang niaga secara tunai kita akan rekod dengan nama belian. Dengan oh. nama akaun dia belian masukkan dekat kolom tunailah. Oh, tak perlu sebab, nama syarikat juga Ah sebab kita tak payah kenal dah dia sebab dah settle. Oh sebab dah settle. Ah urus niaga oh, okay, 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 kita okay, dengan okay. dia kan dah selesai. Baik. Ah urusiaga tunai dah selesai. So kita hmm. tak perlu tahu nama dia siapa. Baik. Okay, next. Dokumen 6. Okey ini adalah slip daftar tunai. Ke siapa nak cuba jawab? Mm -hmm. Kita ada seorang lagi tak jawab lagi? Oh, Okey okay. siapa lagi? Siapa tu? Pakis. Silakan Hani. Ini bagi Okey. Uh, dokumen okay. ini menunjukkan ah uh, Dahlia Mat membeli uh, alatan tulis dengan uh, jumlah yang secara tunai ah uh, pada uh, 2021. Ah uh, sebabkan jumlah uh, yang kecil, uh, maka catatan yang paling tepat untuk urus niaga ini ialah buku tunai runcit. Buku tunai Cita runcit. Kan? Baik. Kita akan rekodkan tarikh peniaga kemudian catatkan rm uh, 35 ringgit tu dalam kolom pembayaran lepas tu kita catatkan pada jumlah RM35 dalam ruang alat tulis dalam analisis bayaran. Okey, betul juga. Okey, betul. Okey. Okay, bila slip daftar tunai maksudnya buku tunai runcitlah kita tengok jawapan. Okey, betul jawapan hmm. bakis. Kita akan rekodkan dekat buku tunai runcit apa yang dia beli tadi kertas A4 kertas dan pen, marker. Dan pen kita marker. Kita kita rekod dalam kolom pembayaran sebanyak RM35, kemudian kita rekodkan juga dalam analisis bayaran. Oh. Kertas A4 dan pen marker adalah kategori alat tulis jadi kita kena rekod dalam alat tulis, kolom oh. alat tulis. Okey. Okey. Ini di antara uh, benda yang penting juga. Ini kalau yang kecil-kecil saja. juga. Eh? Ha, ha Ah, buku catatan pun tak. Ah, ha, yang kecil-kecil semua. Ah, Okey. Okay. okay seterusnya cikgu. Okey. Kita pergi kepada dokumen seterusnya. Dokumen tujuh. Baik. Ah, ada lagi murid nak cuba? Ada lagi yang nak jawab. Ha. Ini adalah invoice salinan. Okey. Kalau invoice ni dia hutang lagi juga. Eh? Dia hutang. Okey. Silakan. Iting. Okay. Ah, ha, sekarang kita nak tengok belian secara kredit ke jualan secara kredit. Okey. Iting. Nak jawab. Okey. Silakan. Silakan. Okey, Iting, silakan. Boleh? <laughs> tak boleh. Okey, tak apa cikgu. Boleh okay. kita teruskan? Tak apa cikgu teruskan. Mm -hmm. Okey, kalau nama Dahlia Mat tu berada di atas, maksudnya mm -hmm. Dahlia Mat yang keluarkan invoice ini. Betul. Ini tak, tak bayar lagi? ini uh, pun tak bayar lagi lah mm -hmm. sebab invoice memang uh, urus niaga hutang, kredit ya. kan? Okey, jadi sekarang maksudnya Dahlia, uh, Dahlia Mat jual barang niaga kepada Cafe Fazi secara hutang. Mm -hmm. Okey, dia jual apa? So, ni dia punya barang niaga, dia jual beras, gula pasir dan minyak masak jumlahnya ialah RM504. Okey mm -hmm. so kita nak rekod kat mana? Kita kena rekod dalam jurnal jualan. Jurnal jualan. Ah uh, jurnal okay. jualanlah. So kita akan masukkan tarikh iaitu 17 Januari, mm -hmm. butirnya siapa yang kita jual? Kita jual kepada siapa tadi? Baik. KF Fazil. Okey nombor dia dan juga jumlah RM504. Okey, cantik juga. Saya ha. dah, dah boleh bayang dah macam mana kedai saya nanti cikgu. Ah ha, okey. Ah ha. ha. dah dapat idea dah. Okey, okay, baik baik cikgu. Sebelum ha. kita habis, mungkin mm -mm. ada sikit nasihat Daripada sekejap untuk kita buat latihan kat rumah. Aku nampak bil-bil kat rumah tu, boleh baca bil ke cikgu? <laughs> Okey, okay, jadi Okey, kalau nak uh, a buat buku catatan mm -hmm. pertama ini, memang kena buat banyak latihanlah. Okey, oh. okay, biasanya soalan yang diberikan memang dia akan berikan beberapa dokumen. Mm -hmm. Okey dan uh, murid diminta untuk Uh, kenal kenapa si dokumen tu akan direkodkan ke dalam BCP yang mana? Hmm. Uh, memang setiap satu dokumen tu dia akan ada BCP dia sendiri. Ya. Sama ada dalam satu BCP ke kan, ataupun dua BCP akan direkodkan. Okey. Okey ha. Jadi settlelah cikgu, kita uh -huh. dah settle dah pandai baca dokumen uh -huh. dan kita dah pandai untuk cara pertama lepas okay. ni kita belajar berkaitan dengan ledger. Ledger. Uh -huh. Jadi nantilah cikgu. Uh, itu ha. itu Jadi murid murid akan ha. uh -huh. bersama dengan kita di Didik TV banyak lagi yang akan kita pelajari. Dan ada rezeki kita jumpa lagi. Saya Aiman Sufian, host anda. Ingat, buku catatan pertama dan buku catatan yang kita nak bawa di akhir nanti, pastikan diangkat menggunakan dengan tangan kanan. Saya Aiman Sufian, menggunakan diri. Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM saya berharap anak saya dan rakan-rakannya akan lulus dengan cemerlang dalam subjek prinsip perakaunan dan juga subjek-subjek yang lain. Saya juga berharap agar pelajar SPM pada tahun ini tidak jemu berusaha, terus membuat ulang kaji dan jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Selamat maju jaya dalam peperiksaan SPM 2021, khususnya dalam mata pelajaran prinsip perakaunan harapan saya semua murid bakal menduduki subjek prinsip perakaunan dapat memperolehi keputusan cemerlang. Usaha tangga kejayaan. Berusahalah untuk mencapai kejayaan yang bermakna pada diri anda. All the best.